welcome to today's live where we will be focusing on a little jewelry style guide. Well, not necessarily a guide. There is no fixed formatting to this. But it is, I would say, something you can try out. If it suits you, it does. If it doesn't, then we can try another one, no problem at all, okay? So, thank you all for joining hari ini para bersiaran langsung dari Habib Ampang 2. So, siapa-siapa mungkin di area ini boleh sahaja datang kat sini. Memang ada dua terus. Ada yang Ampang 1 dan juga Ampang 2. Semua pun ada barang yang memang cantik-cantik belaka lah. Why am I going downwards right now? I look like a little tiny girl. Let's go back up a little, okay? So, hello everyone. Welcome to our live today. We are going on for a while we see all the stuff that we have to do. Tapi jangan lupa, kalau berminat tu boleh sahaja hubungi bilik pameran yang berdekatan dengan anda juga. Ya, boleh ambil screenshot terlebih dahulu. Contohlah kalau suka cincin ni, bolehlah ambil screenshot terlebih dahulu dan hubungi bilik pameran yang berdekatan dengan anda. So, let's begin with the gold prices for today. Harga emas untuk hari ini, emas 916,340 ringgit sekarang. Tapi jangan risau, kami sempena Deepavali, kami ada potongan 15 hingga 30 ringgit off, ya. 15 hingga 30 ringgit off. So selepas potongan 15 ringgit sekarang, anda boleh dapatkan barang-barang ini dengan 325 ringgit segram. And ada juga barangan-barangan yang terpilih dengan potongan 30 ringgit segram, anda boleh dapatkan dengan harga 310 ringgit segram. So untuk Deepavali ini, yes, anda boleh dapatkan potongan 15 ringgit segram sehingga 12 hari bulan November. Alright, so that is the gold prices for today. Hari ini trade-in pun memang kau-kau. Untuk cash pun kau-kau. Kalau anda ingin tahu tentang itu, boleh saja komen di bawah. But let's check out the pieces that I am wearing for today. Alright, so I have some gorgeous, gorgeous necklaces right here. Memang extra-extra sikit lah. Dah kat Ampang ni, memang diorang pun dah bagi yang cantik-cantik. Farah pun rasa bersalah kalau tak pakai. Jom kita tengok my necklaces right here. Farah pakai dua layer. Admit, jom zoom. For my necklaces, ada yang pendek, ada juga yang panjang. Yang panjang ni memang extra-extra sikit lah. Dari koleksi Bon-Bon, kombinasi tiga warna. Mungkin bukan pada yang besar-besar ni, tapi yang kecil-kecil ni. Boleh nampak? Dia emas putih. So, for this piece right here, it is RM11,666. RM11,666, 31.89 gram, 70 cm. Dia macam pintar ini, and then yeah, it's knotted, and then it goes many little bubbles here, if you will. Alright, ada yang besar sikit, ada yang kecil sikit. Super cute. And you can see ada berapa strand kat sini. Satu belah ada tiga terus. So yang ni yang panjang, tapi ada juga yang pendek di sini. Boleh nampak dari koleksi Oro Italia 916 Piccolo. Nampak tak potongan berlian dia? Gerak sikit pun memang menawan. Untuk yang ini RM7,075, 20.58 gram, 52 cm. Taklah pendek sangat, tak panjang sangat juga. Untuk juan cash emas 916, RM246 segram. RM246 segram. Untuk trade in emas 916, RM258 segram. Okay, so let's see what else there is. Scrolling, takut terlepas. Kalau ada apa-apa yang anda ingin tanya, boleh saja komen di bawah. Nak tengok apa-apa pun boleh. Mungkin Cataphoresis yang terbaru dari koleksi Clara, if you are curious. Memang semua pun cantik-cantik belaka. So that is my necklace. Jangan lupa, I also have some earrings right here. Hoop earrings dengan potongan berlian. Alright, there we are. Nampak tak? Dia memang selesa emas 916, RM1,175, RM1,175, 3.16 gram. Alright, so gerak sikit pun memang nampak dia ada bling dia. Okay, so that is, I would say, top half. But let's not forget, Farah pun pakai bangle-bangle bracelet-bracelet juga hari ini. Matching sikit dua ni. Dua-dua pun bracelet. Ada motif bulat-bulat-bulat macam beads. Ada juga bunga. So, untuk bunga ini, dengan kombinasi tiga warna, dia memang ada campuran high polish finishing dan juga potongan berlian. Kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose, RM3,170, 8.53 gram, 17 cm. So, yang ni menggunakan lobster claw. Dan Farah pairing dengan
bracelet ini. Tengok potongan berlian dia lain daripada rantai leher yang Farah pakai tadi. So this one right here boleh nampak dia menggunakan crystal cut. Kombinasi tiga warna juga. And boleh nampak crystal cut majority, tapi ada juga beads yang kecil di sini dengan moon cut. Moon cut ni dia seperti bulan sabit. Alright, so for this piece right here, RM3,330. RM9.48g, 17.5cm. Beads ni memang sampai ke belakang pun ada lagi. So, this is what I'm wearing. And sebab Farah pakai dua kat sini, Farah ada set. Pakai satu sahaja cincin di sini, tapi masih ada kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih in full high polish finishing. So untuk yang ini RM1,395, 3.79g, size 16. Manakala di belah kiri ni pula, yang ni dia ala-ala cover sikit, tapi boleh nampak dia braided dia lain macam. Dia nampak renggang sikit. So dia boleh nampak lebar sikit lah daripada yang biasa. Dengan kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose. So you can see right here, memang potongan berlian dia untuk semua sampailah ke belakang. So for this piece right here, RM8,665, 24.31g, size L. Sebab okay tak internet tu. Alright, so this one sebab Farah pakai satu kat sini, tapi dia besar sikit. Farah decide pakai dua cincin pula. Satu yang ala-ala cincin berlarutan modern, sampai belakang pun dia ada design sort of like checkerboard sikit lah. So for this piece right here, it is, where was I? Okay tak internet ni? RM1,225, 3.16g, size 13. Manakala untuk yang ini dengan potongan berlian, kasih desainnya hanyalah di depan. Kat belakang dia high polish sahaja. RM926, 2.52g, size 13. So that is the ones that I am wearing. Untuk Nur Aziza, rantai tangan budget 3g. 3g mungkin tiada di sini, tapi Farah boleh dapatkan untuk anda, insyaAllah adalah. Kita akan cuba. Tapi mungkin dengan 3g ni dia a bit fragile lah. Memang kena jaga. Okay, Jamia, yeah, semua yang Farah pakai hari ni semua pun emas 916. Alright, Farah checking sekejap. Rasanya semua yang Farah pakai ni pun Oro Italia kalau tak silap Farah. Alright, so let's see what else there is. Kalau ada komen apa-apa, mungkin soalan apa-apa pun, boleh sahaja komen di bawah. Farah akan cuba tolong anda juga. Sebab hari ni pun would be a jewelry style guide. Mungkin nak recommendation, nak stacking apa dengan apa ni, boleh sahaja insyaAllah. Kalau ada kat sini, Farah memang boleh tunjuk terus. Okay, so we have some new pieces here today. Siapa-siapa mungkin tengah cari cincin yang memang statement besar-besar ni, dengan kombinasi tiga warna, nampak tak ni? Punyalah tinggi dengan kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose. Ni pakai satu memang dah cukup. Nak pakai jamparah ke, second finger nak pakai, third finger ke, nak pakai ring finger pun boleh. Dengan kombinasi tiga warna Oro Italia, 8.53g. 8.53g, size 15, RM3,107. Aduh, tak acik pula live awal pun tak acik. Tak sempat nak live sebab saya lah hiburan lunch. Bila makan-makan tu, tak payahlah nak cakap dengan kawan tu. Buka sahaja live habis. And bolehlah kalau nak cerita-cerita dengan Farah pula. That's my suggestion. Boleh tau. So, let's see what else that I have here. This one also is actually fairly new. Dia nampak macam ala-ala bunga dari jauh actually. I thought it was flowers, tapi it is actually just lines. Dengan kombinasi dua warna, siapa-siapa yang suka the ones that dia tak timbul sangat tapi dia besar juga, boleh dapatkan yang ini dengan kombinasi dua warna, RM1,240. RM1,240, size 20, 3.38g. 3.38g. So that is another ring. We actually have a lot of pretty things today. I saw this bangle here. Farah nak sangat pakai bangle ni tadi, tapi Allah, tak muatlah pula. Yang ni actually, it is, I would say Cleopatra, tapi memang dia terus bangle ya. So you can see right here, depan belakang pun dia ada design ini. Very mesmerizing. Gerak sikit pun dia memang cantik menawan. Belakang dia pun sama. So you can see kat dalam ni memang nampak seperti Cleopatra kan. Bila sebab
Cleopatra ni, dia bracelet bila pakai tu dia jadi bangle. So dia ada segmen dia. So sama konsep, this piece right here, Oro Italia, RM9,168, size S, 19.53 gram. Okay, let's see. CE, anting ada tak? Ada sahaja yang Farah pakai pun ni ada. Mungkin anda nakkan bunga, bunga kombinasi dua warna yang memang high polish, so dia nampak sleek, stunning. High polish, dia subang paku, so memang senang sangat nak pakai. Oro Italia 916,634 ringgit, 5.03 gram. I know some people have that definition of anting-anting sebenarnya yang dangling-dangling sikit kan. So if you want something that is dangling tapi minimalist, boleh dapatkan yang ini. Also dengan kombinasi dua warna, tapi you can see dia ada high polish dan juga potongan berlian, RM890. RM890, 2.4 gram. So that might be an option for you. Okay, so let's see what else there is as well. Puan Insta, wow, nama. Harga gold emas RM916,340 dengan potongan RM15 hingga RM30. Oh, memang special lah this. Alright. This one less than 3 gram, but this one is like... Okay, so tadi ada yang minta rantai tangan yang di bawah 3 gram, betul tak? So, Farah ada satu kat sini, memang cute-cute je. Dia ada macam ala-ala graffita sikit kat sini. And then we go back to the normal chain, 2.64 gram, RM975, 18.5 cm. Tapi Farah ada juga recommendation kat sini, dia atas 3 gram tapi sikit lah, dia tak sebanyak macam nak masuk 5 gram macam tu. Dia 3.4, 3.1 macam tu. Let's see. Okay, ni satu dengan kombinasi dua warna, ada emas kuning dan juga emas rose. Oro Italia 916, 18 cm, 3.17 gram, RM1,169. Manakala mungkin nak ini juga, ada bunga sikit, ada graffita sikit, RM1,263, 3.43 gram, 17 cm. So ala-ala nak tiga lah tu, tapi dia terlebih sikit. Untuk Su Azmi Kavok, kavut, nanti Farah akan dapatkan juga. Tapi yang Farah pakai ni dia ala-ala nak kavut. Yang ni pun baru juga dengan kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose. Mungkin yang ni pun boleh memikat hati anda. So for this piece right here, RM8,665, 24.31 gram, size L. Dia ala-ala lah nak sama. Tapi mungkin anda inginkan seperti ini. Kavus sebenarnya dia twist macam tu kan. Tapi yang ni dia twist juga tapi zili. Zili punya beads. So semua beads dia jenis yang cute. Full yellow gold memang. Sampai hujung pun dia ada beads. Oro Italia 916, RM10,400. RM10,400. Size M, 28.21 gram. So that might be another option for you. Kalau tak, yang ni pun kavus sebenarnya. Tapi dia ada campuran square beads ni dia. Nampak tak? Kombinasi tiga warna. Tapi kali ni square beads dia pun lagi besar. So it isn't the usual small ones. Dengan kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose, RM8,134, 22.86 gram. Tapi jangan risau, Farah pun akan dapatkan cover yang we usually see. Okay, Nur Akmal Zahid, boleh tahan lasak ke? Yang mana tu? Yang 3 gram tadi ke? I would say memang bergantung kepada definisi lasak anda. Kalau nak kata main sukan tu memang tak boleh. Kalau nak cakap sukan untuk yang tebal-tebal macam ni pun Farah tak recommend. Sebab dia emas 916, dia masih lembut. Memang kita kena jaga dengan sepenuh hati ni, kena jaga sebenarnya. So I would say you always have to take care of it no matter what the weight is lah. Ni dia ada satu cover kat sini yang emas rose dengan kombinasi dua kemasan, ada potongan berlian dan juga brush satin finishing. Cantik sangat kan. This is one of my favourites sebab Farah memang suka. Dia ada part yang dia bling, part dia nampak sleek. Size L, 23.92 gram, 23.92 gram, RM8,500.
RM8,500. Mungkin kalau anda inginkan yang full potongan berlian, yang full yellow gold, ni dia. Yang ni dia ada pelbagai saiz ni. Hanyalah satu lah yang jenis nipis sikit. RM6,000. 16.83 gram saiz M. So that kalau nak stacking together pun boleh sahaja. Warna cantik cincin yang you pakai tu, how much yang ni ke? Dan kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih, RM1,395, 3.79 gram, size 16. Manakala yang belah kiri ni pula, ada yang dia zigzag, macam soli-soli sikit ni. This piece right here, RM926, 2.52 gram, size 13. Manakala yang ini pula dengan nampak macam cincin berlarutan modern sikit, RM1,225, 3.16 gram, saiz 13. Farah ada satu lagi cover, this one right here, which is semua pun dia beads tapi beads bulat. Alright, dengan kombinasi tiga warna, mungkin tak nampak sangat sebab emas rose ni memang dia jenis lembut. So, dia ada kombinasi tiga warna, emas kuning, emas putih dan juga emas rose, RM16.81 gram, RM5,930, saiz F. Right. So memang ini dia semua cover yang Farah ada dengan Farah hari ni. Tapi kalau nak recommendation lagi, boleh sahaja. Ni dia. Alright, so these are all some of the designs that I have today. Okay, so let's see what else there is. Nork Akmal Syed, risau cepat putus. Yes, I would say memang valid lah pun untuk ada rasa risau tu. Yeah, sebab dia memang jenis nipis. Tapi that is the risiko yang datang dengan barangan yang mungkin dia jenis yang tak tebal. Sebab kalau nak tengok yang ni pun, dia memang nipis. Alright? So, dia memang depends pada definisi lasak anda. Jika anda jenis yang memang duduk kat komputer, memang mungkin kerja dengan komputer je, yang tu memang okey sahaja. Tapi janganlah pakai bila nak, you know, basuh baju tu, ha, gosok macam tu. Kenalah jaga sikit, tolonglah buka kalau ada situasi seperti itu, ya. Nur Fatia, ring ada ke saiz bawah 9? Ada sahaja. Mungkin tiada dengan Farah tapi sebenarnya ada sahaja. I would say dia depending pada stocks. Mungkin kalau ada, dia ada. Kalau tak ada, mungkin kita tunggu sikit. InsyaAllah kami akan bawakan. Okay? Let's see, Noriati. Wah, butterfly yang mana tu? Butterfly yang emas tu ke? Butterfly yang dengan mother of pearl tu? Memang cantik. Both of them pun cantik sebenarnya, right? So, let's see. Did I miss anyone out? No, kan? So, let's see some other pieces that we have over here. Mungkin anda nakkan satu rantai tangan yang dia nampak besar tapi sebenarnya dia flat sahaja. Dia tak timbul sangat. Boleh dapatkan seperti yang ini. Dia macam bulat-bulat-bulat. Dia ada anting-anting juga, ya. So for this piece right here, dengan kombinasi tiga warna, majority emas kuning lah. Yang beads ni lah, ada yang emas putih, ada yang emas rose. Kombinasi tiga warna, Oro Italia 916, RM5,248, 17 cm, 14.33 gram. Miss Lala Lu, cincin pearl. InsyaAllah kalau ada kat sini, Farah akan tunjukkan kepada anda. Pearl ni kan, ada yang besar-besar sikit, ada yang kecil-kecil sikit. InsyaAllah ada. So we will get you some pearl rings kalau ada, insyaAllah. Alright, so that was one of my recommendations. Tapi one of my favourites yang Farah suka is actually this one right here. Dari koleksi Emma, tapi banyak orang pula yang panggil dia siput. Memang Farah nampak konsep siput dia. Mungkin bukan siput sedut, tapi ala-ala siput lah. Dengan high polish dan juga potongan berliannya. This is really one of my favourites. Oro Italia 916, 23.36 gram. 23.36 gram, 19 cm, RM8,479. Yang ni memang hujung-hujung dia ada beads, ya. Kalau pakai, memang gerak mana-mana pun nampak sahaja. Okay? Let's see, Nur Sakina, Aurelia ada tak? InsyaAllah ada kat sini. Aurelia ada banyak jenis sebenarnya. Sebab prongs dia, ala-ala prongs dia lah kan. Sebab dia bukannya ada berlian. So, prongs dia pun berlainan. Mungkin nak yang satu batu ke, nak tiga ke lima. Quotation marks dia batu tu, sebab yang tu bukan berlian. Kita akan dapatkan cincin Aurelia untuk anda, alright? Sis, saya nampak yang rantai siap ada huruf tu. Ada sebenarnya. Tapi mungkin dia bergantung kepada stok. Sebab Farah nak beli pun, Allah, F pula yang habis. So, dia memang bergantung pada stok. Yang tu Farah tahu, Oro Italia 916 high polish finishing. Kalau tak silap Farah, dia 42 ke 45 cm. Kalau ada, insyaAllah Farah akan dapatkan. Alright,
Where did my pearl? Ah, ni dia. Ni, Farah ada pearl yang memang pearl-pearl betul ni, ha? This piece right here. Sekejap, eh? Dia cincin V. Kalau nak stacking, memang boleh sangat. Farah tengah cari yang boleh stacking ni. Ha, ni dia. Diikat dengan emas rose. Emas 750. Fresh water pearl size 13, RM1,799. Ha, dah ada satu ni, memang boleh sangat stacking dengan barang yang lain juga. Mungkin nak tambah? Ha, bunga? Boleh. Nak tambah solitaire pun boleh sahaja. There's a lot of ways of doing it. Tapi another thing, selalunya pearl ni kan, kita asyik lupa je. Pearl ni dia ada banyak jenis. Dia ada pearl yang bulat terus. Dia juga ada pearl yang mother of pearl. Dia datang dari cengkerang. Is that what shell is? The shell, okay? So this one right here, dia ada dua version lah to say. Dia ada different colours and also different versions. Ni version satu yang berlian dia kat tengah ni, ada satu lagi berlian kat tepi. So yang ni, kat tengah sayap dia ni, mother of pearl ya. So dua-dua, let's see how much it is. Untuk yang ini, RM888 diikat dengan emas 375 emas putih. Manakala yang tengah ni pula pun diikat dengan emas 375 emas putih, RM1,330. So those are some pearl items for you, okay? Nadia, anything between 4 to 5 grams. What is it you are looking for? 4 to 5 grams, I would say there are some rings. There are possibly some bracelets as well. Okay? Let me see some rings. This one is 3 grams. This one is 8. Let's see what I have in store for you. This one is 4 grams. Okay? This ring right here, which looks also like a seashell, but you have two sides to it. High polish finishing. Oro Italia 916. RM1,630. RM1,630. 4.44 gram. 4.44 grams. So that could be an option for you. This one right here is 4.47 grams. There. So it looks a bit more punk rock to say. Dengan kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih. RM1,683. RM1,683. 4.47 grams. 4.47 grams. So that might be another selection for you. I would always recommend rings for 4 to 5 grams, okay? Tia Abdul, huruf T. Yang tu Farah kena check, Farah tak sure. Let me try to see what I can get for you, okay? Baria, untuk trade-in emas 916, RM258 se gram, ya? Yeah? Dia selalu memang banyak sangat yang cantik. Poor Joy, gold price 916, emas 916, RM340 se gram dengan potongan RM15 hingga RM30, okay? IG Ha, review earring Farah boleh? Boleh sahaja. Ni dia earring yang Farah pakai kan. Nampak tak? Dengan potongan berlian, you can see dia hoop earrings. And lock dia memang kuat lah to say. RM1,175, 3.16 gram. Oro Italia 916. Alright. MD Malina, locket pearl ada tak dia? Farah tak sure about our pendants, but I will maybe try to find some for you. Kalau tak, kami pun ada service custom made. Ah, kalau nak buat siap-siap, mungkin nak satu yang besar ke, mungkin nak kecil-kecil banyak sikit pun boleh saja. Kami memang boleh saja buat untuk anda. Ah, tadi yang minta Aurelia, Farah ada dua jenis di sini. Ah, dari depan tak nampak beza dia sangat, tapi perbezaan dia datang dari tepi. Jom kita tengok yang ini dulu. Farah cakap harga dulu tau. Size 12, 3.15 gram, RM1,151. Manakala yang ini, dia nampak ala-ala nak sama, 3.17 gram, RM1,148, size 13. Jom kita tengok apa perbezaan dia. Farah cakap dari tepi kan. Let's see. Ni nampak tak? Yang ni dia twisting sikit. Yang ni dia memang upright seperti itu. So, yang manakah pilihan anda? Nak tinggi sikit ke nak yang jenis stable sikit? So, which one is your choice? Okay? So, let's see what else there is. Scrolling. Mana Farah? GA, harga emas 916, RM340 segram dengan potongan RM15 hingga RM30 off. Alright, Nadia, rantai leher yang Farah pakai ni, this one is from Piccolo, kombinasi 3 warna, RM7,075, 20.58 gram, 52 cm. Admit ni apa ni? Square beads. Bangle Zili. Oh, Bangle Zili ni dia. Farah ada dua jenis di sini, okay? There we are. So you can see they have some similarities to them. Tapi yang ni dia ada round beads juga. Yang ni memang fully square beads.
So if you want a bit more minimalist, boleh pilih yang ini. Nak maximalist sikit, boleh pilih yang ni. Nak maximalist lagi, ha, combine dua-dua sekali. Untuk yang ini dengan kombinasi, berapa warna ni? Dua warna. Dua warna, RM6,120. RM6,120 size M, 17.11 gram. Manakala untuk yang, ha, tebal-tebal sikit ni, memang berat-berat juga boleh nak nampak. Bisnya memang sampai hujung. 28.21 gram. Oro Italia 916 size M, RM10,400. RM10,400. Okay, let's see who else that I miss. Anissa Mira, cover bracelet, insyaAllah Farah akan dapatkan. Currently I do not have the bracelet here with me. Nak tunjuk yang ala-ala konsep pun Farah tak ada. InsyaAllah I will show in a bit. Okay, but something that I saw today which I found very cute was this little bracelet right here. Memang cantik sangat, berbunga-bunga dia. Memang hujung ke hujung. This one I find it so so pretty. There we are. Oh, size Farah lah pula ni. Okay, dia menggunakan S hook. So this one is more of a classic design with the hook, S hook. So for bunga ini RM4,780. RM4,780. 13.3 gram ya, 13.3 gram. So if this is the one for you, cepat-cepat screenshot dan hubungi bilik pameran yang berdekatan dengan anda. So, let's see what else that we have over here. This one, if I'm not mistaken, yang ni sebenarnya dia boleh reverse. Okay? Ghostan. This one right here, you can see dengan kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih. Boleh nampak yang timbul kat sini, yang bulat-bulat. Full dengan potongan berlian 17 cm, RM6,670, 18.33 gram. So this is one set, tapi mungkin anda nakkan beads yang lain timbul. Flip it the other way around. Tengok, dia nampak macam dua design berbeza kan. On this side right here, boleh nampak lebih-lebih lagi kepada beads yang besar-besar ni and also yang panjang. Okay, so for this piece right here, Oro Italia 916 17 cm, RM6,670, RM18.33. Beli yang ni dengan harga RM6,670, dapat dua design terus. Ada hari nak pakai belah ni, ada hari nak pakai belah ni, ada sahaja. So you're saving money, tapi at the same time ada pelaburan juga. Okay, winter travel, Farah rasa ada banyak orang yang pakai size 9 ni. So memang cepat habis lah, tapi insyaAllah kami boleh sahaja restock as soon as possible lah. Kalau tak, mungkin anda insyaAllah lah, kalau dia cincin yang boleh buat resizing dari size 10 ataupun 11, masih ada chance untuk resize juga kepada size anda, iaitu size 9. Alright, so untuk cover bracelet ni dia, Farah ada dua di sini. Satu yang full potongan berlian emas kuning, satu lagi dia kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih. Ada potongan berlian dan juga brush setting finishing. So, this one right here dengan kombinasi dua warna, 15.34 gram, RM5,641, 17.5 cm. And you also have this one right here, 17 cm, 14.72 gram, RM5,363. Ha, Norlinda, cincin yang tu, Farah tak sure kalau ada kat sini. Kalau ada kat sini, insyaAllah kami boleh dapatkan. Tapi Farah tak boleh confirm betul-betul lah. Kalaulah Farah tak cukup masa, boleh sahaja tengok. Mungkin that ring, I'll try to get it for you untuk FB Live. FB Live pada jam 2 petang. So bolehlah tengok barang yang lain-lain lagi. Sebab Farah pun ada berlian dan juga batu permata. Farah nampak cincin tu, I know which one you are talking about. Dia lain sikit. Dia ala-ala seperti ini, tapi dia jenis ada kerawang sikit kan? Farah tahu. So Farah pun have an interest in that. Okay, so let's see. Mira nak tengok cover. Cover tadi Farah tunjuk bracelet. Let's look back at the bangles. Farah ada tiga di sini. Full rose gold, full yellow gold and this one dengan kombinasi tiga warna, semua pun beads. So kalau anda sukakan beads potongan berlian, boleh dapatkan yang ini, 16.81 gram, RM5,930, size M. If you want something that is a bit more plain, mungkin sebab nak stacking kan, boleh dapatkan yang full yellow gold ini. Semua pun ada potongan berlian, 16.83 gram, RM6,000, size M. But maybe you want to be a bit more subtle, maybe rose gold is your color, you can get this one right here dengan kombinasi
kemasan brush satin finishing dan juga potongan berlian RM8,500, 23.92 gram, size L. Alright, so those are the combos that I have. Let's see what else there is. Nadia, Zili rantai leher ada sebenarnya, but they are all like single lines. I will try to get it for you. If I do not have time, do join me on FB Live at 2 p.m. Cho, I can speak English, so which one do you want to see, or what are you interested in? Okay, so I can explain about it, no problem at all. Nor I know, nak tengok Luna. Luna, I do not have it with me, but let me show you something that I find very, very cute. Dia ada potongan berlian, but it has that concept of being sleek and just straight like that. This one right here is very similar to the one that I showed earlier in the live. So this piece right here, RM6,820, RM6,820, 18.84 gram. Okay, so this is one version of it. This is another version of it. Okay, but if you want something that's a bit more unique right now, which you can also flip both ways, boleh pakai dua-dua belah. So, satu barang dapat dua design kan. This one right here, which seems a bit like cinched a bit, dengan kombinasi dua warna, emas kuning dan juga emas putih high polish dan juga potongan berlian 16.91 gram, size M, RM6,642. So once again, Oro Italia with the oval shape, so memang selesa sangat bila nak pakai. Alright, Hazliana yang labuh ni, ha, dari koleksi bonbon kombinasi tiga warna. Dia memang ada knot kat sini, lepas tu dia sipah-sipah sikit kat bawah ni, tapi sipah-sipah yang cantik. So for this piece right here, RM11,666, RM11,666, 31.89 gram, 70 cm. Okay, thank you so much, Shaw. That's a lot of other beautiful things to see, which I will also show on FB Live at 2 p.m. Alright, Mira, bangle berapa ya, size S? Yang tu memang bergantung pada bangle dia lah. Untuk yang mana tu, Mira? Sebab kalau dia size S pun mungkin ada sikit perbezaan. Kalau nak cakap lah, let's say bangle tu dah 6.52 gram, tapi size S tu mungkin dia 6.52 gram sampai 6.55 gram. Mungkin ada perbezaan yang sikit. So dia bergantung kepada barang tersebut terus. Okay, so let's see. Fida, bracelet cover minimalist ada tak? Ada sahaja. Mana bracelet Farah? Ni dia. Farah ada dua kat sini, which is bracelet. Dua-dua pun memang minimalist. Tak ada beads. It is just plain. Tengok dia bracelet soft. Ada yang full yellow gold, this piece right here, 17 cm, 14.72 gram, RM5,363. Manakala kalau nak dua warna pula, RM5,641, 15.34 gram. Alright, ha, cincin tadi Farah dah dapatkan, yelah kan, dia nampak macam foxtail sikit, ada high polish dia, ada kerawang dia. Oro Italia 916, 2.53 gram, RM947, size 11. Alright, so let's see Fatimah Tun, cincin dua color di jari tu berapa RM? Dua color ni dia, dengan kombinasi dua warna, RM1,395, 3.79 gram, size 16. Okay, Sima, thank you so much. Did I miss anyone? Hopefully not. Sal pun dah suka dah tu, cepat-cepat ke bilik pameran Habib yang berdekatan dengan anda ya. Fida, no problem at all. Ha, Farah ada dua Luna di sini. Konsep dia berbeza sikit. Let's see how it looks like. Ni dia. Ada tiga sebenarnya, subhanallah. Berapa admin nak bagi dengan Farah ni? Empat. Kita relax dululah, tunjuk dulu. Ni dia. Ada dua di sini. This one right here, you can see it has a bit more angle to it. Dia memang jenis tebal sikit. While this one right here, dia bulat sikit. Kat tepi dia ada potongan berlian. Memang sampai belakang pun ada. This one, depan boleh pakai. Kalau nak emas putih, nak pakai belakang ni pun boleh. High polish sahaja. Untuk yang ini, RM3,234. RM3,234. 22.34 gram size S. If you want to see another, this one is the more angled one. Also dengan kombinasi dua warna, RM9,945, 26.85 gram, size M. Okay, if you want the other two yang admin bawa, punyalah banyak kan. This one right here, which is also oval shape, dia ala-ala nak sama with the last one, this piece right here, tapi kat tepi ni dia tak ada potongan berlian, dia high polish semuanya. So for this piece right here, 25.36 gram, RM9,373. And we also have this one, which also nampak macam sama, tapi
This time bulat-bulat, ada emas putih ni bulat pula. Masih ada potongan berlian di tepinya, 15.87 gram, RM5,829 size S. Lizati, Luna ni tak ada sepenuh-penuhnya emas putih. Selalunya ada kombinasi dua warna. Tapi mungkin kalau Izati inginkan yang full white gold, boleh sahaja mungkin pilih seperti yang ini. Ataupun Luna ada juga yang plain kan, boleh sahaja buat electroplating salutan emas putih. Tapi kalau memang nak emas putih kat luar dan juga di dalamnya, boleh sahaja buat custom. Okay? Zara, ya, cover bangle ada sahaja saiz besar sampai XL pun ada sebenarnya. So, boleh sahaja ke bilik pameran yang berdekatan dengan anda, boleh pilih-pilih semua. Nak yang beads ke? Nak yang ada beads yang square? Nak beads bulat? Nak tiga warna? Dua warna? Nak kemasan yang berbeza? Nak potongan berlian dan juga brush satin finishing? Ada sahaja. Alright, Izzah Marnisa, bangle Luna saiz S tadi 3K ke? Yang ni 5, yang Ni tiga. Let me check for you. Salah ni, admin. Which one is this? This one right here, RM5,829. RM5,829. 15.87 gram size S. This one right here, RM5,000. Yang tu Farah kena check balik. Berapa tu? RM8,000. Admin tulis 8 jadi 3. Ni, RM8,234. RM8,234. Yes, that is right. Okay, so that is all that I have for today. But you can definitely watch me on FB Live. Jumpa di FB Live pada jam 2 petang. Ada banyak lagi yang Farah nak tunjuk. So, thank you all for joining and happy shopping. Make sure dah screenshot tu, boleh saja hubungi bilik pameran yang berdekatan dengan anda. So, thank you all for joining and happy shopping. Bye!